Sebentar tadi berlangsung mesyuarat khas berkaitan urusan pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Chini. Mesyuarat yang dipengerusikan oleh Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Dato' Azhar Azizan Harun membincangkan tarikh-tarikh penting bagi PRK Dun Chini. Untuk perkembangan lanjut, kita terus bersama wartawan Faris Izzat Syahrudin di Menara SPR Putrajaya. Silakan Faris. Baik, terima kasih Ifah. Untuk makluman anda semua, sebentar tadi telah pun selesai mesyuarat khas yang dipengerusikan oleh Pengerusi SPR Dato' Azhar Azizan Harun berkaitan dengan perkara-perkara penting seperti tarikh-tarikh penting menjelang pilihan raya kecil PRK N23 Chini. Jadi tanpa membuang masa, kita terus saja bersama dengan sidang media oleh Dato' Azhar Azizan Harun. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari dan selamat sejahtera. Terima kasih rakan-rakan media yang bersama kita pada hari ini. Ini adalah kenyataan media mengenai urusan pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri N23 Chini Pahang. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah menerima pemakluman rasmi daripada Yang di-Pertua Speaker Dewan Undangan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ishak bin Haji Muhammad pada 8 hari bulan Mei 2020 berhubung dengan kekosongan luar jangka kerusi DUN N23 Chini Pahang. Berikutan kembalinya ke Rahmatullah, penyandangnya Allahyarham Yang Berhormat Datuk Seri Abu Bakar bin Haji Harun pada hari Rabu 6 Mei 2020. Sehubungan dengan itu, SPR telah mengadakan mesyuarat khas pada hari ini dan menetapkan bahawa satu pilihan raya kecil PRK perlu diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh kekosongan yang dipastikan oleh SPR iaitu mulai pada 8 Mei 2020 bagi mengisi kekosongan di kerusi DUN berkenaan. Bagi maksud melaksanakan PRK DUN N23 Chini Pahang ini, SPR telah mengadakan perbincangan dengan Majlis Keselamatan Negara MKN, Agensi Pengurusi Bencana Negara NADMA, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan juga Polis Diraja Malaysia PDRM berhubung dengan Standard Operating Procedure SOP khas pelaksanaan urusan pilihan raya dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB yang sedang berkuat kuasa ini. SPR akan memastikan setiap proses dalam urusan pilihan raya kecil tersebut selari dengan langkah-langkah kawalan penyebaran wabak COVID-19 sebagaimana yang dinasihatkan oleh KKM. Pada masa ini, SOP tersebut sedang diteliti oleh pihak KKM dan seterusnya akan dimuktamadkan bagi tujuan pemakaiannya pada PRK kali ini. Di antara langkah kawalan yang dicadangkan oleh SPR ialah menghadkan jumlah maksimum hanya 400 orang daripada 600 orang pemilih sebelum ini bagi setiap satu saluran. Selain itu, SPR juga akan menambah maklumat tambahan baru dalam voters card yang dihantar kepada pengundi iaitu masa keluar mengundi yang digalakkan. Masa keluar mengundi yang digalakkan. Pengundi adalah digalakkan untuk keluar mengundi dalam tempoh waktu tersebut untuk pematuhan penjarakan sosial dan mengurangkan kesesakan di pusat mengundi serta saluran mengundi. Maklumat masa keluar mengundi yang digalakkan ini juga akan dipaparkan dalam portal SPR. Berhubung urusan kempen pilihan raya, SPR akan memastikan sebarang bentuk aktiviti kempen yang boleh dilaksanakan adalah selari dengan arahan kerajaan yang berkuat kuasa pada waktu yang berkenaan dalam usaha mengawal penularan wabak COVID-19. Bagi maksud menjalankan PRK ini, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut. Hari penamaan calon 20 Jun 2020, hari Sabtu. Hari mengundi awal 30 Jun 2020, hari Selasa. Hari mengundi pula ialah 4 Julai 2020, hari Sabtu. Tempoh berkempen yang ditetapkan
adalah 14 hari bermula selepas pengisytiharan ke calon-calon yang bertanding sehingga pukul 11.59 malam 3 Julai 2020 hari Jumaat. Bagi urusan permohonan undi pos luar negara dan dalam negara, tarikh buka dan tarikh tutup permohonan adalah seperti berikut. Tarikh buka ialah 15 Mei hari ini, hari Jumaat, dan tarikh tutup ialah 18 Jun 2020 hari Khamis. Bagi proses pilihan raya kecil ini, pegawai daerah Pekan yang berbahagia Datuk Zaliza bin Zulkifli dilantik sebagai pegawai pengurus pilihan raya kecil DUN 6N23 Cini. Beliau akan dibantu oleh 4 orang penolong pegawai pengurus. SPR juga bersetuju menubuhkan 3 pasukan penguat kuasa kempen pilihan raya PPKPR untuk memantau semua aktiviti kempen pilihan raya sepanjang tempoh rasmi berkempen. Pasukan PPKPR ini akan dianggotai oleh wakil-wakil daripada pihak polis, pihak berkuasa tempatan PBT dan wakil-wakil calon yang bertanding. SPR akan menggunakan Dewan Utama Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Pekan sebagai pusat penamaan calon dan pusat penjumlahan undi. Pusat penjumlahan rasmi undi. Untuk memudahkan proses penamaan calon, SPR menyeru kepada bakal-bakal calon yang ingin bertanding dalam PRKN 23 Cini ini agar mengisi dan membuat semakan awal pengisian borang tersebut dengan pejabat pegawai pengurus atau pejabat pilihan raya negeri Pahang sebelum hari penamaan calon. Selain itu, bakal-bakal calon juga adalah dicadangkan untuk membuat pembayaran deposit secara atas talian lebih awal. Ini adalah bertujuan untuk memastikan semua proses penamaan calon dapat diselesaikan lebih awal dan berjalan lancar. Walau bagaimanapun, adalah diingatkan bahawa kertas penamaan calon yang telah lengkap diisi dan disemak oleh pejabat pegawai pengurus itu hendaklah dikemukakan oleh calon atau penyokong atau pencadangnya semasa hari penamaan calon di pusat penamaan calon yang telah ditetapkan oleh SPR. Bagi peraturan berkempen, SPR akan berpandukan garis panduan SOP dan peraturan yang dikuatkuasakan untuk sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP atau Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB atau Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD yang berkuatkuasa pada masa yang berkenaan. SPR akan meneruskan penyiaran secara langsung proses-proses pilihan raya menerusi FB Live di laman Facebook SPR sebagaimana yang dilaksanakan oleh pada PRK-PRK sebelum ini. SPR juga akan menyiarkan kepada umum keputusan tidak rasmi PRK yang tertakluk kepada pengesahan melalui laman media sosial SPR, portal SPR dan juga paparan skrin di pusat penyembelahan rasmi undi. Seramai 832 orang petugas akan dilantik bagi mengendalikan proses PRK N23 Cini ini. Manakala sebanyak 14 buah pusat mengundi yang mengandungi kesemuanya 66 saluran akan digunakan untuk kemudahan mengundi. PRK ini dianggarkan memerlukan peruntukan sebanyak 4.3 juta ringgit Malaysia. Daftar pemilih pilihan raya yang akan digunakan untuk PRK ini adalah daftar pemilih induk 2019 yang dikemaskini sehingga 7 Mei 2020. Daftar pemilih tersebut mengandungi 20,990 orang pengundi yang terdiri daripada 20,972 orang pengundi biasa dan 18 orang pengundi awal polis. Daftar pemilih tersebut akan mula dijual pada 3 hari bulan Jun 2020. Seperti yang telah dijelaskan, SPR akan turut menghantar kad pengundi, voters card, kepada semua pengundi di sini. Voters card ini mengandungi maklumat pusat mengundi, saluran mengundi, nombor bahagian, nombor bilangan pengundi,
tarikh masa pengundian dan cadangan masa keluar mengundi yang digalakkan. Ia akan memudahkan pengundi untuk mengetahui maklumat pengundian mereka dan melancarkan lagi proses pada hari mengundi serta membantu dalam pematuhan penjarakan sosial di pusat-pusat mengundi. Mulai tarikh 3 Jun 2020 hari Rabu, para pengundi boleh membuat semakan data pemilih untuk mengetahui maklumat pusat mengundi, saluran mengundi dan nombor bilangan mereka melalui laman portal SPR di www.spr.gov.my atau menelefon ke talian 03-8892-7018 atau melalui SMS 15888 atau melalui aplikasi MySPR Semak. Bagi menggalakkan pengundi supaya keluar... Baik, demikian adalah antara perkara yang telah pun diumumkan oleh pengerusi SPR, Datuk Azhar Azizan Harun, berkaitan keputusan yang telah pun dimuktamadkan dalam mesyuarat khas untuk pilihan raya kecil PRK N23 Dun Chini. Dan antara tarikh-tarikh penting yang telah pun diumumkan iaitu penamaan calon pada 20 Jun 2020 itu pada hari Sabtu, pengundian awal pada 30 Jun 2020 pada hari Selasa dan hari mengundi pada 4 Julai 2020 iaitu pada hari Sabtu. InsyaAllah antara perkembangan lain yang akan diumumkan, masih lagi diumumkan ketika ini akan kami bawakan dalam buletin seterusnya. Untuk itu kembali semula bersama dengan Ifah. Silakan.